buat apa ni? Inilah aliran longkang kat sini kat JB Bazaar di Pawali macam ni banjir. Macam mana aliran longkang di sini semakin teruk. Semua kedai terjejas. Mai, nasir ni. Siapa ni? Semua kedai terjejas bang. MPJB macam mana? Aliran naik. JKR tak lulus. Macam mana ni? Tengok. Tengok. Pensilah, pensilin lah. நான் போடுறேன் ஷேர் பண்ணுங்க நான் ஃபேஸ்புக்ல போட போறேன் எம்பிஜேபி டேக் பண்றேன் இல்ல தீங்கவா மச்சமானு வஞ்சி